Anda pernah dengar dan tahu mengenai mata pelajaran Alam dan Manusia? Mereka yang belajar di zaman 80-an dan 90-an pasti pernah belajar subjek Alam dan Manusia ini. Menurut kajian Best Best TV, subjek Alam dan Manusia ini sebenarnya bukan baru hendak diperkenalkan tahun ini, tetapi usaha dan hebahan mengenainya telah pun dibuat bermula 2024 untuk satu pembaharuan dalam kurikulum persekolahan tahun 2027. Isu semasa Malaysia Best Best TV Pengenalan mata pelajaran baharu alam dan manusia pembelajaran bersepadu pada tahap 1 dalam kurikulum persekolahan 2027 bertujuan memperkukuh kemahiran asas serta pembentukan karakter murid pada peringkat awal persekolahan Kementerian Pendidikan KPM dalam satu kenyataan berkata Subjek berkenaan menggabungkan pelbagai disiplin ilmu termasuk sains, pendidikan kesihatan, muzik dan seni visual. Mata pelajaran baharu itu turut menggabungkan pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET serta digital bagi memberi pengalaman pembelajaran lebih menyeluruh kepada murid. Subjek ini akan menggantikan subjek sains, pendidikan kesihatan, pendidikan seni visual dan pendidikan muzik dalam kurikulum sedia ada, katanya hari ini. KPM memaklumkan pengajaran ini bakal dilaksanakan melalui kaedah pengajaran berpasukan atau co-teaching bersama dua guru dalam satu kelas. Katanya, usaha berkenaan akan menyokong pendekatan pelbagai disiplin ilmu yang mana guru saling melengkapi dalam menyampaikan isi pelajaran dan memenuhi keperluan pembelajaran murid. Katanya lagi, pada tahap satu, tumpuan utama diberi kepada penguasaan literasi, membaca, menulis dan mengira 3M serta pembentukan karakter. Oleh itu, jumlah mata pelajaran diminimumkan bagi membolehkan murid menguasai kemahiran asas dengan lebih berkesan, katanya. Sebelum ini, Menteri Pendidikan Fadlina Sidik dilaporkan berkata, kaedah pengajaran berpasukan atau co-teaching bersama dua guru dalam satu kelas adalah antara pendekatan baharu bakal dilaksanakan dalam kurikulum persekolahan 2027. Ia membabikan mata pelajaran baharu alam dan manusia pembelajaran bersepadu pada tahap satu. Kaedah co-teaching dilaksanakan bagi memastikan proses pengajaran dan pembelajaran PDP menjadi lebih menarik serta berkesan kerana ia membeli ruang guru menjadi lebih kreatif dan interaktif dalam melaksanakan PDP. Pendekatan itu antara pembaharuan utama dalam pelaksanaan kurikulum baharu bagi pelaksanaan pembelajaran bersepadu iaitu gabungan pelbagai disiplin ilmu yang diajar secara gabung jalin. Apa pula pendapat korang? Adakah ini satu usaha yang bagus atau sebaliknya? Atau anda ada pendapat lain? Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan kongsikan video ini. Yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Semoga kita berjumpa lagi di lain waktu, di lain masa.